Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dari Malaysia. Ni nak buat ulasan lah. Hari aneh ada satu India tu pun, berada India tu pun buat ulasan pasal burung selayang kan. So hari ni saya pun nak buat ulasan jugalah. Sebab nak turun barang kat sini kan, dekat sebelah, dekat dengan Seri Ternak ni, Wan Liheng. So orang-orang Rohingya ni berniaga kan, nak turun barang pun susah. Tadi pun siap nak gaduh, tanya lesen dia ada tidak kan. Dia kata tak ada. Tak ada. Lepas tu dia kata buat apa? Dia kata dah bayar di BKL. So maknanya kawasan ni ada sebelah Selayang, Selangor, sebelah KL, di BKL eh. So ni Rohingya ni dia kata dia dah bayar di BKL. So nak bergaduh tadi eh. So macam ni lah, diorang pun cek makan tapi dah jadi besar kepala. Dia nak ajak bergaduh. So kita tengoklah apa yang diorang jual eh. Ini yang rakyat-rakyat orang Selayang support eh. Orang rakyat Selayang support diorang berniaga. So diorang boleh banyak dapat duit. So dia ada keras kepala macam mana dia punya tempat persekitaran diorang berniaga. Macam inilah sampah-sampah dia. Kalau tengok kan. Astaghfirullahaladzim. Saya pun memang tak pernah lah. Nasib Alhamdulillah lah. Walaupun nak jimat ke apa ke, tak kisahlah. Ini daripada, bukan nak cakap tak payah politik-politik lah. So ini memang daripada dulu, zaman dulu ada. Tapi dia itu Rohingya tadi pula cakap turun. Turun barang lah. Banyak sibuk sikit lah. Tadi mau gaduh tadi lah. Ni Rohingya ni pun cakap tadi dia dah bayar di BKL lah. So saya pun tak sempat nak ambil gambar video orang di BKL lori tu eh. Ni je lah. Nak buat ulasan. Kita pun nak buat kerja pun susah. Nak siap bergaduh lah apalah. So dia orang dah besar kepala lah. Harap ambil tindakan lah kepada ni. Apa pihak yang berwajib ambil tindakan lah. Pada yang orang yang jaga kawasan di sebelah, antara persebelahan lah Selayang dengan KL ni. Sebab dia makan rasuah lah. Kena ingat Malaysia baru ada lagi, tak ada di BKL yang rasuah. Ada lagi di BKL eh. Bukannya nak marah pasal politik eh. Saya pun tak sokong mana-mana paling politik. So harap lah